Dah boleh start dah. Eh? Okey, uh, salam sejahtera uh, selamat tengah hari kepada pihak media dan uh, yang mengikuti siaran langsung ini. Uh, hari ini saya bersama dengan uh, saya ahli parlimen Petaling Jaya, uh, YB Lee Chen Chong. Uh, bersama saya adalah uh, YB Tan Kaheng, ahli parlimen Gopeng uh, dan juga YB Chua Wee Kat, uh, ahli Dewan Undangan Negeri Selangor uh, untuk kawasan Rawang dan uh, kami datang untuk uh, sebenarnya mem, mempaparkan satu kajian satu hasil kajian yang dijalankan oleh Think Tank uh, Cross ya yeah, Think Tank Cross uh, ataupun stand for Center of Regional Strategic Studies uh, tentang bagaimana kita boleh gunakan PTPTN uh, untuk mengekalkan bakat kita so let me uh, continue uh, reading some of the Summaries uh, of this paper. Uh, this paper will also be made available online later. Uh, then uh, We'll give our comments. Dan uh, isu ni sebenarnya uh, berpunca daripada Pengumuman belanjawan lah, yang mana uh, pengecualian bayaran PTPTN bagi penuntut dari IPTS lah, Institute Pengajian Tinggi Swasta yang dapat uh, first class uh, telah pun dibatalkan. So ini memberikan uh, satu kesan yang sangat mendalam uh, kepada mahasiswa kita dan saya argue di sini kepada negara kita dan uh, kepada uh, usaha kita untuk mengekalkan bakat di Malaysia. So let me start by uh, reading the executive summary kemudian kita bagi komen. So in announcing the 2026 budget, the government declared that PTPTN loan waivers for first class graduates from private higher education institutions or IPTS will be discontinued from 2026 onwards. The decision has shocked the public and left many hardworking, high achieving IPTS students deeply disappointed. The study uh, which is done here estimated the annual cost of granting full waivers to IPTS first class graduates is only between 82 to 97.5 million ringgit, a small fraction or 0.6% only of 15.5 billion ringgit saved from the targeted subsidy measures announced in the same budget, the paper argues that reinstating the now scrapped PTPTN first-class loan repayment waiver for qualified IPTS graduates would first help retain local talent, and second address inequities arising from constrained and opaque public university admissions that disadvantage SDPM graduates, and third deliver strong value for money. By enabling the government to retain high performance and fill persistent talent gaps long raised by industries. Malaysia's human capital strategy must view students from private IPTS and public IPTA institutions as one unified national talent pipeline, an anchor not only of talent development, but of long-term security and competitiveness. This paper proposes coupling PTPT waivers with pragmatic. enforceable service bond mechanism drawing on successful international models such an integrated approach maximizes returns on public investment while strengthening graduate employability and national resilience so paper ni argue bahawa sebenarnya kos untuk memberikan dalam kes ni uh, pengecualian bayaran hutang PTPTN lah ataupun scholarship kepada first class student dari IPTS hanya sekadar 82 juta hingga 97 juta setahun saja. Dan ini sekadar 0.6% daripada 15.5 bilion yang dikatakan dalam ucapan belanjawan juga ini yang jimat penjimatan daripada katakan penyasaran subsidi RON95 diesel telur, ayam, elektrik dan uh, sebagainya. Jadi, uh, paper ini argue juga dan saya yang mana saya setuju bahawa harus diteruskan uh, tentang pengecualian bayaran kepada pelajar IPTS kerana ini akan bantu uh, memberikan mereka yang tercicil ataupun akibat daripada sistem yang tidak adil dalam kemasukan universiti mereka terpaksa menuntut pelajaran di IPTS. Dan ini dapat membantu mereka menghabiskan pelajaran. Dan saya juga argue, kerajaan harus juga meletakkan bond kepada mereka yang dapat beasiswa. Supaya terus berkhidmat di Malaysia. Umpamanya kalau mereka terpaksa belajar, lah, habiskan pelajaran dalam 3 tahun. So mereka perlu uh, bekerja, berkhidmat di Malaysia selama 3 tahun. Sebagai cara untuk uh, mengekalkan uh, uh, bakat kita di Malaysia. So. Uh, paper ni adalah uh, sepanjang enam muka surat ni uh, telah pun argue uh, tentang kita harus teruskan PTPTN loan repayment waivers kepada mahasiswa IPTS. So itu saja daripada saya. Berapa orang? Berapa orang? Berapa orang? Berapa orang? Berapa orang? Berapa yang mana uh, statistik lah yang dapat daripada kamar khas yang mana uh, digunakan dalam analisis. So dari segi jumlah keseluruhan yang mendapat uh, pelepasan uh, pembayaran PTPTN uh, dan mengikut statistik ini kita dapati bahawa dalam Institut Tinggi Awam dari tahun 2005 hingga 2015, uh, 2025. Adalah sebanyak 90,929 orang yang dapat pengecualian PTPTN Namun di IPTS juga Terdapat seramai 45,973 orang So IPTS pun ramai So dalam kes ini tidak boleh kita abaikan Pelajar uh, uh, dari IPTS Yang mana ramai juga merupakan mereka yang berpakat Dan mereka yang belajar dengan bersungguh-sungguh dan mereka juga memberikan sumbangan yang sama uh, kepada masyarakat selepas mereka graduate. Sebab lepas graduate, kita tak tengoklah dia ni uh, graduan IPTS atau IPTA. Tapi sekarang kita hanya mengecualikan atau memberi pelepasan kepada mahasiswa IPTA saja. Manakah tempatnya untuk mahasiswa uh, IPTS? Dan dalam pengiraan ni, kita dapati bahawa sebenarnya setiap tahun, setiap tahun, skim ini kalau diteruskan dapat mengekalkan sekurang-kurangnya 3,000 3,000 mahasiswa dari IPTS untuk terus berada di Malaysia sebab kalau tidak sekarang pun kalau dapat beasiswa mereka mungkin keluar negara tapi sekarang mereka bukan saja uh, uh, tak dapat uh, tapi kita tidak ada satu polisi yang sebenarnya menggalakkan mereka terus berkhidmat dan bekerja di Malaysia so setiap tahun demi tahun demi tahun 3,000 mahasiswa ni uh, sebelum ni dapat ganjaran daripada kerajaan sekarang tak dapatlah dan di samping itu ada push factor kan dan ada pull factor yang menarik perhatian mereka ataupun minat mereka keluar negara dan di samping itu industri banyak aduan kata tak cukup bakat tak dapat talent tak ada pekerja-pekerja yang sesuai so ini adalah satu polisi yang kita cuba untuk menyelesaikan ya, kekangan yang dihadapi oleh uh, kerajaan dan juga mahasiswa kita dalam pendekatan Serampang dua mata lah uh, kita letakkan bond tapi pada masa yang sama kita teruskan biasiswa kepada uh, khususnya mahasiswa IPTS dalam situasi ini dan bersama dengan kita adalah uh, ahli parlimen uh, Batu Pahat uh, YB On uh, Bakar so kita bukalah kalau ada apa nak tambah topping sila Uh, saya cuma tambah sedikit <coughs> Sebenarnya saya uh, Menyokong sepenuhnya uh, Dapatan dalam kajian melalui Think Tank Cross ini uh, Sesuatu pendekatan Yang bersifat uh, Membantu dari segi Dimensional yang berbeza iaitu kita Kekalkan um, Pengecualian Bayar balik hutang PTPTN bagi uh, Graduate yang mendapat uh, Kedudukan uh, first class uh, graduate Tetapi pada masa yang sama saya juga ingin menyatakan beberapa uh, kenyataan uh, permasalahan problem statement yang dihadapi oleh graduate-graduate uh, yang uh, berada dalam negara pada hari ini. Dan mana kita tahu uh, banyak IPTS ataupun IPTA menawarkan kursus-kursus yang berbeza tetapi kita tahu rata-ratanya um, mahasiswa-mahasiswa kita yang sudah graduate itu um, mengalami beberapa cabaran. Cabaran dari segi uh, gaji yang rendah cabaran dari segi membayar hutang balik uh, PTPTM pinjaman ini dan agak sukar untuk uh, mencari kerja yang sepadan dengan apa yang mereka uh, menimba ilmu dalam uh, institusi pengajian tinggi maka dari segi uh, dimensional uh, suatu lagi selain daripada kita memberikan pengecualian dalam uh, mereka yang graduate first class uh, sebenarnya kerajaan perlu ada satu rombakan besar-besaran dari segi penawaran pinjaman PTPTN ataupun pengecualian kepada mereka yang graduate uh, first class. Bagi saya, saya rasa penting untuk kita kena menyelesaikan uh, job matching hutang yang tinggi dan juga penting uh, memastikan tenaga-tenaga bakat ini dapat ditempatkan di um, kejaya yang strategik dalam negara kita. Apabila kita bicarakan tentang high growth high value industry Apabila kita bicarakan tentang uh, NREI, uh, EE uh, semiconductor AI dan sebagainya tetapi adakah tumpuan kita selain daripada menawarkan kursus adakah uh, pinjaman PTPTN turut memberikan tumpuan yang sama Bermaksud kalau kita tumpukan kepada sektor-sektor ini bondkan mereka memastikan mereka boleh turut uh, berkhidmat dalam negara dan perkara ini boleh kita pastikan mereka yang graduat itu tidak mengalami kesukaran dalam menimba pekerjaan Mereka yang uh, berbakat tinggi ini boleh tumpukan sepenuhnya perhatian Tanpa menyebabkan uh, hutang-hutang yang uh, membelunggi uh, mereka Di IPTS khususnya So kalau tidak uh, perkara ini akan berulang-berulang Dan masalah yang dihadapi oleh generasi akan datang itu tidak akan henti Cari kerja susah, hutang tinggi, cari kerja tak sepadan mungkin kena uh, melibatkan diri dalam uh, ekonomi dan sebagainya yang tidak memberikan produktiviti yang uh, bernilai tinggi dalam negara kita so saya harap perkara ini turut diambil uh, perhatian oleh pihak uh, kerajaan melalui agensi-agensi yang lain dan khususnya uh, untuk uh, institusi PTPTN ini harus ada satu rombakan besar-besaran sebab saya bertanya dalam soalan uh, lisan parlimen baru-baru ini yang dijawabkan oleh Timbalan Menteri KPT uh, baru ini. Saya bertanya apakah rombakan berkenaan dengan kita asaskan kepada uh, keperluan uh, industri dalam negara kita, hala tuju pembangunan negara kita dan nampak kita belum lagi bersedia ke arah situ. Tetapi harus kita mula sekarang untuk kaji semula keseluruhan PTPTN dasarnya pembiayaan kepada murid-murid dan pengecualian dasarnya. Terima kasih. Okay, saya lihat kepada kes ni juga kepada agensi tidak melaksanakan dasarnya secara holistik lah, yang mana memang uh, terdapat kita kata kelompongan yang mana uh, tidak ada satu strategi yang menyeluruh. So uh, balik kepada paper ni, YB, hmm. tak ada apa. Uh, saya just nak um, kalau gitu rumuskan. Uh, sini buat juga beberapa perbandingan lah yang saya perlu highlightkan. Pertama adalah Uh, sebenarnya saya ulang untuk mengekalkan pelepasan tersebut hanya memperuntukkan 0.6% saja daripada penjimatan subsidi tak sampai 100 uh, 1% pun jadi ini adalah satu poin yang penting dan dan ini dapat memberikan manfaat kepada sekurang-kurangnya 3000 mahasiswa dari IPTS setiap tahun dan sini juga buat perbandingan bahawa yang mana kita juga turunkan uh, harga minyak dan memberikan subsidi kan dia hanya sekadar 100 juta ramai ingat banyak tapi ianya sekadar sebenarnya 1 sen saja ah uh, daripada subsidi yang uh, diberikan kepada uh, rakyat jadi bukanlah kata 100 juta ni ramai ingat dia macam tidak tidak munasabah sebenarnya dia hanya 1 sen saja. dan kedua adalah contohnya dalam tahun melawat Malaysia tahun 2026 diperuntukkan 700 juta setahun dan uh, ini sekadar 100 juta so dia hanya satu uh, petujuh daripada jumlah peruntukan yang kita gunakan untuk menarik pelancong dari negara luar je so dan di sini saya juga ingin menekankan bahawa dua isu lah satu adalah untuk penuntut IPTN, eh. sebenarnya PTPTN tidak cukup untuk menampung 100% pembelajaran mereka dia sekadar lebih kurang 50% saja. So sebenarnya kita kata biasiswa pun tak, sebenarnya ini hanya untuk mengurangkan beban dan ini hanya merupakan partial scholarship. Uh, bukan 100%. Ah uh, dan pada masa yang sama ramai penuntut IPTS yang saya dapat maklum balas adalah sebab ada yang year 3 ya, sekarang. Tahun ketiga. So tahun pertama, tahun kedua mereka belajar sungguh-sungguh. Tapi sekarang dia sampai year 3 dia dah first class, dia tak pergi mungkin tak pergi untuk tengok movie, dia tak uh, weekend dia belajar sungguh-sungguh, dia miss banyak uh, kita kata uh, kegiatan lah atau aktiviti sampingan. Tapi pada tahun ketiga bila dia nak graduate, baru dia dimaklumkan uh, walaupun anda first class masih tidak layak, kena bayar sepenuh 100%. Dan ini merupakan satu ketidakadilan juga kepada pelajar kumpulan ini. Namun, kertas ni dan kami semua setuju lebih kepada bukan argue bab teknikal tapi lebih kepada kita mahu skim ni diteruskan supaya talent policy kita ataupun dasal bakat kita dapat diperkembangkan. Jadi itu sajalah daripada kami. Sekian terima kasih. Thank you very much. Alright. Alright.